حدث يمركون. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك. رواه البخاري. دار ابن مسعود رضي الله عنه katanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, syurga lebih hampir kepada seseorang kamu daripada tali kasut. Ha, lebih hampir seorang kamu daripada tali kasut. Dan neraka begitu juga. Syurga dan neraka ni terlalu hampir dengan kita, macam tali kasut, beretek dengan kaki, dengan kulit kita. Dekat. Selang sikit je. Menunjukkan apa-apa yang kita amal mestilah dalam keadaan husnul khatimah. Penutup yang baik. Daripada awal sampai akhir, baik. Hadis riwayat Al-Bukhari.